...berbangkit juga ialah kontroversi tentang titah diraja. Uh, Tuanku yang Agong agung... Uh, ...dari masa ke semasa... ...akan menyampaikan... Ya, u u ...ucapan atau titah perasmian... ...pembukaan parlimen bagi sesi yang tertentu. Ya. Kalau dulu semasa saya dalam kerajaan, saya masih ingat... ...draftnya itu... ...dipengusikan oleh Timbalan Perdana Menteri... ...memberikan semua input dalam ucapan... ...kemudian... Selepas selesai semua, bawa Perdana Menteri dan Perdana Menteri akan kemudian berurusan dengan Yang di-Pertuan Agung. Yang di-Pertuan Agung itu maknanya membaca titah bagi pihak kerajaan. Tetapi ada kalanya beberapa poin tertentu yang agak pribih pribadi di mana Tuanku Agung terlibat secara langsung, secara pribadi akan dimasukkan. Kadang-kadang kalau draft itu, nampaknya ada satu draft ucapan masa mantan Perdana Menteri Uh, sebelum ini uh, di mana lima enam kali uh, puji mandapa perdana Menteri yang terbaik memandap. Jadi kadang kadang uh, ada yang deputan Agung potong lah sebahagian. Uh, ada yang deputan Agung dia baca terus. Uh, ya, tapi yang penting Rakyat ya tahu ialah titah ini untuk dibahaskan. Muka kita mengapa nak pertikai? Mengapa nak bahas? Titah ini adalah untuk dibahaskan. Itu sebab itu perbahasan mengenai usul bahas titah diraja. Kemudian dia kata tak boleh. Dia kena faham. Ada saya baca Profesor Madia. Dia kata Profesor Madia apa saya tak tahu lah. Dia faham kalau perlembagaan dia faham ke uh, cara parlimen. Di mana sistem kita agung menyampaikan pandangan. Ya, titah. Dan titah itu adalah menjelaskan dasar kerajaan yang ada. Masa kerajaan Tunku Abdul dia kata kerajaan beta Uh, ya, dan uh, puji memandang Perdana Menteri. Kemudian masa Tun Razak, kerajaan beta. Ya. Uh, masa um, Pakatan Harapan, kerajaan beta. Jadi, uh, ada saya ingat ada tokoh pemuda UMNO, oh, bersatu oh, saya betul. Yang, yang sebelah sana dia tak faham. Tengok, uh, tuanku kata kerajaan beta. Maknanya ini dia itiraf Bukan kerajaan tentulah tuanku Agung. Iktiraf. Tetapi pandangan itu, ya, pandangan kerajaan Dan untuk dibahaskan, ini penting ya, Titah diraja perasmian parlimen yang akan dibahaskan Dia ada usul junjung kasih, kemudian bahas Tuanku sebut COVID-19, ha, kita bahas uh, Junjung kasih tuanku, ada beberapa pandangan yang uh, kita uh, haus kemukakan langkah-langkah uh, di COVID ini ada yang baik, ada yang tidak baik, ada yang wang curi dan sebagainya. Itu tak bermakna derhaka kepada tuanku. Ngapalah sampai perkara ini dah 62 tahun merdeka pun ada yang madia belum bermaya untuk memberikan pandangan yang lebih objektif. Kemudian umpamanya tuanku sebut uh, rasuah. Uh, tuanku dalam titahnya agak tegas dalam rasuah. Jadi kita patut bangkit. Ya, Uh, uh, baik pembangkang tu wakil kerajaan kalau betul anti rasuah akan bangkitkan mengapa ber, uh, perkara ini berlaku mengapa bila tidak ada tender orang uh, mengaut kekayaan ini semua akan dibangkitkan ini tak berbangkit soal uh, tak setuju dengan titah tuanku jadi saya nak nak, nak, nak sebut sini akhirnya apa yang berlaku ada kegiatan di mana uh, keadaan di mana usul menyokong itu boleh juga dipindah boleh bagi pandangan tambahan. Ada yang tak disentuh tapi dikaitkan, boleh lagi dibawa. Itu bermakna titah diraja. Ini kadang-kadang ada tokoh politik ini uh, tak saya tak tak, tak apa lagi lah tokoh politik. Tokoh ilmiah, tokoh akademik pun keliru masalah ni. Cuba baca tengok titah diraja. Ya. Eh? Sebab tu dia kata kerajaan beta. Kadang-kadang disebut Perdana Menteri beta. Ini bagi pihak kerajaan. Jadi kita sebagai pembangkang junjung kasih bila titah tuanku ya, dan hargai sumbangan tuanku, pandangan tuanku tetapi bagi juga pandangan tentang sanggahan terhadap kerajaan yang ada.